Hellcat. Motor RX-S 100 baru lepas restore, cantik, engine steady. Buat standard sahaja ni buat ni. Memang terbaik. Okey, plastik pun belum buka. Okey, ni ada semua. Ini RX-S kalau lepas restore, cantik. Oke, ini lagi sebiji untuk RX-S dalam proses restore. Ni sekarang kita berada di bengkel, di bengkel adik saya lah, di kampung ya, di kampung, untuk Yamaha RX-S. Sebenarnya banyak lagi motor yang tengah menunggu giliran lah. Macam-macam motor ada. Ini motor rare-rare aja ni. Ini pun satu motor yang paling rare. Dua exhaust Yamaha juga. Ini pun akan direstore. Ini mahal ni. Okey. Motor penuh. Ini lagi sebiji ni, bungkus dalam kain kuning, RX-S. Kat rumah ni ada 3 biji RX-S. Motor-motor rare. Bungkus dalam kain kuning, bos. Buku kain kuning bawah. Ni pakai mai tak rezek. Jago pun ada. Macam motor dia. Ini pun motor rare, Suzuki.
Suzuki. Aimel punya. CN. Tidak ada masih kita review. Okay.